Então. Masuk bawang sih, potong tis aja, cuman nak potong bawang tu. Pandai tak potong bawang? Kecil-kecil dah pandai potong bawang sih. Mari balik nanti you perfect ah. Okay. Dia tak payah anti lagi dah ada ni. Nak potong aja sikit. Lama. Saya senang sih. Okay, bye bye semua. Mana bawang dia tengok? Tengok, dek. Tengok, dekat sikit, dekat sikit. Boleh potong. Lama. Bye. Bye semua.